snowman. Video. Yeah, Ina, so it's me from the past, you know, graphic from the past. Fatty. I'm not sure what you're doing right now, Ina, but I hope you're okay with your life lah. Tu je lah. Ni video ni nak tengok in the next 10 years. Time capsule nanti letak dalam jar sekali. Tak, orang nak buat vlog sebenarnya. By the time you're already 34. Kau lebih vlog. Orang nak hear what's up. Tengok tak yang video yang Aiman bagi kat DM tu. Yang menyotong tu. Aku pancing kau. Kau ikan aku pancing.